polis sedang memburu suspek terlibat kes sekumpulan lelaki yang dikatakan telah meragut rantai emas milik seorang lelaki India di kawasan perumahan Bukit Kemuning Shah Alam, Selangor. Timbalan Ketua Polis Daerah Shah Alam, Superintenden Ramsey Anak Embol berkata, suspek dipercayai tiga lelaki berbangsa India menaiki dua buah motosikal telah ke rumah mangsa dengan berpura-pura untuk membeli rokok. Mangsa cuba menahan suspek dengan menarik baju namun gagal dan telah menyebabkan mangsa mengalami kecederaan di lengan, lutut dan kaki kerana terjatuh akibat diseret oleh suspek. Menurutnya, kes disiasat di bawah Seksyen 394 Kanun Keseksaan, usaha untuk mengesan dan menangkap suspek sedang kiat dijalankan.